Benjamin Mora jurulatih baru kelab Mexico Atlas FC. Teka-teki ke manakah hala tuju bekas jurulatih Johor Darul Takzim kini sudah terjawab. Beliau secara rasminya telah dilantik menjadi jurulatih baru buat kelab bola sepak dari Mexico iaitu Atlas FC. Sebelum ini banyak andai dan khabar angin yang menyatakan beliau bakal kembali ke Liga Bola Sepak Asia Tenggara. Antara kelab-kelab yang dikaitkan ingin mendapatkan khidmat beliau adalah kelab dari Singapura Lion City Sailor dan kelab Indonesia Persib Bandung. Ternyata beliau meneruskan karier kejurulatihan beliau bersama kelab Atlas FC. Pengumuman rasmi itu diumumkan di media sosial kelab dengan reputasi yang baik berjaya memimpin kelab JDT memenangi kejuaraan 4 kali Liga Super Malaysia, 4 kali Piala Sumbangsih dan 1 Piala Malaysia. Selamat maju jaya buat karier beliau di sana. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.